بسم الله والصلاه والسلام على رسول الله وعلى اله وصحبه ومن والاه ان شاء الله sambungan kita pada pagi ini muka surat 592 surah الغاشية muka surat 592 surah الغاشية أعوذ بالله, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم هل أتاك حديث الغاشية وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تصلى ناراً تسقى, من عين آنية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع ليس لهم لا يسمن, لا يسمن ولا يغني من جوع وجوه يومئذ ناعمه, يومئذ ناعمة لسعيها راضيه لسعيها في جنة عالية, في عالية لا, تسمع فيها لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها فيها سرر مرفوعه واكواب موضوعه ونمارق مصفوفه وزرابي مبثوثه افلا ينظرون الى الابل كيف خلقت وإلى السماء, وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى, الجبال كيف وإلى الأرض كيف سطحت وإلى الأرض كيف فذكر انما انت مذكر فذكر انما انت لست عليهم بمصيطر الا من تولى وكفر مَنْ وَكَفَرَ فَيُعَذِّبُهُ اللَّهُ الْعَذَابَ الْأَكْبَرُ فَيُعَذِّبُهُ اللَّهُ الْعَذَابَ الْأَكْبَرُ إِنَّ إِلَيْنَا إِيَابَهُمْ ۗ hisabahum Alhamdulillah bacaan kita pada pagi ini Surah al ghasyah keseluruhannya 26 ayat Surah yang ke-88 Ayat yang pertama Allah Ta'ala sebut Hal ataka hadithul ghasyah Sudahkah sampai kepadamu berita tentang hari kiamat? Al-Ghasyiyah salah satu daripada nama-nama hari kiamat. Nama-nama hari kiamat ni banyak dan kebanyakan cerita tentang hari kiamat ni datang pada juzuk yang ke-30. Sebab memang hampir keseluruhan kebanyakan surah-surah dalam juzuk yang ke-30 ni ialah surah yang turun waktu Nabi berada di Mekah, belum lagi hijrah ke Madinah dan memang kebanyakan surah-surah makkiyah ni bercakap tentang gerunnya hari kiamat nikmat-nikmat syurga dan juga azab neraka itu tema bagi surah-surah sebelum hijrah Nabi ke Madinah sebab pasak benda-benda seperti ini lebih penting berbanding daripada benda-benda bersifat pengamalan syariat kalau amal syariat tapi keyakinan masih lagi kurang mantap dia tidak memberi apa-apa kebaikan ha, dan kalaulah amal syariah setelah adanya keyakinan terhadap hari akhirat ianya lebih baik dan ianya lebih mendalam waktu pengamalan syariah jadi Allah Ta'ala mulai dengan ayat pertama dengan cara dia Tuhan tanya hal ataka hadisul ghasiyah, ini cara Allah Ta'ala mula-mula ingin menyampaikan maklumat daripada surah ini telah datangkah ataupun sudah datangkah kepada kamu berita tentang hari kiamat cara tanya dan bila mana tanya macam ni istifham macam ni ni adakah istifham umum istifham umum ni maksudnya tanya secara umum dan minta untuk jawab tak dia bukan minta untuk jawab ayat ni ayat ni ialah minta untuk beri perhatian istifham li laffatil intibah dia panggil Tuhan tanya kerana nak beri perhatian ataupun istifham inkari Tuhan tanya kerana Allah Ta'ala ingin beritahu benda yang berlawanan bukan nak dengar ataupun nak tunggu jawapan ayat yang kedua Tuhan sebut apa yang berlaku pada hari Al-Ghashiyah itu wujuhun yawma izin banyak muka pada hari itu tunduk dalam keadaan khusyuk tapi situ dia terjemah pada hari itu banyak wajah yang tertunduk hina khashi'ah diterjemah dengan tertunduk hina sebenarnya khusyuk pada hari kiamat tanda orang tu ahli neraka khusyuk di dunia tanda orang tu beriman dan insyaAllah dia ahli syurga lah. sebab tu kekhusyukan itu berada di dunia baik tapi khusyuk kalau berada di akhirat ianya petanda pada celaka malah petaka Tuhan pun sebut ayat yang ketiga siapakah pemilik kepada wajah-wajah yang hina itu Ayat ketiga amilatun nasibah mereka itu ialah orang yang bekerja keras sehingga penat lelah amilah buat kerja nasibah penat ayat keempat taslanaran hamiyah mereka dimasuki ataupun dihumban juga ke dalam api neraka yang panas buat kerja penat dan amilah itu sebahagian ulama tafsir sebut ialah melakukan ibadah tapi tak kena cara ibadah yang tak betul Akhirnya disambar juga oleh api neraka. Ayat kelima Tuhan sebut tusqa min ainin adiyah. Diberi minum mereka itu sumber mata air yang panas. Ni keadaan wujuhun yauma idzin khashiyah. Ayat keenam laisalahum ta'amun illa min dhari'. Tidak ada makanan bagi mereka ini iaitu pemilik wajah yang tertunduk hina ini melainkan daripada pohon yang berduri Tuhan beritahu sifat dia yang pertama buat kerja penat lepas tu kena sambar api neraka minum daripada mata air yang panas makan daripada pohon yang berduri dan sifat makan minum dia pula Tuhan sebut ayat yang ketujuh la yusminu wa la yughni min ju' yang tidak menggemukkan dan tidak menghilangkan lapar itu sifat pada dari'ah tu makanan yang mereka ambil ini ialah sifat-sifat ahli neraka. Maknanya al-ghasyah tu pergi terus pada cerita neraka. Apakah itu al-ghasyah iaitu hari nak menuju kepada tengok orang-orang yang akan diazab di di neraka. Kemudian ayat yang ke-8, wujuhun yawma idzin na'imah. Wajah mereka pada hari itu penuh kenikmatan. Na'imah dia terjemah situ penuh kenikmatan. Tapi perkataan kalimah na'imah itu banyak maksud dan penggunaan dia dalam percakapan ataupun bahasa Arab na'imah pertama maksudnya berseri-seri yang kedua na'imah maksud dia ialah muda wajah itu dimudakan iaitu kepada ahli syurga na'imah ni ialah orang yang duduk antara usia belasan dan juga usia dua puluhan itu wajah yang disebutkan ataupun awal tiga puluhan ni disebut sebagai wujuhun na'imah sebab tu orang Arab bila mana kita pergi harap hari ni kita pergi gunting rambut apa semua dekat kedai Budaya dia orang lepas dia selesai kita gunting rambut apa semua Dah smart elok apa semua ni Dia orang akan sebut na'imah tukang gunting tu Tukang gunting tempat kita tak buat nak ni Harap je buat Dia akan sebut na'imah maknanya orang lelaki kan muka dia bila dia, dia dah kemas habis apa semua Jadi lain nak muka dia nampak lebih kemas berseri lagi maka dia akan sebut na'imah dan itu sebahagian daripada bentuk doa ha, itu lebihnya masyarakat Arab ni mereka lebih mudah untuk berdoa kita Melayu ni suruh berdoa pun memang kedekut dalam berdoa dan memang tak reti dia macam respon yang mati minta suruh berdoa dia diam sebab dia nampak berdoa tu ialah mesti lepas salat je berdoa ataupun mesti kena disusuli dengan ibadah baru berdoa berdoa ni kita boleh berdoa tanpa perlu bersih daripada hadas Tanpa perlu fokus pada mana-mana tempat pun. Suruh berdoa-berdoa. Dan doa tu dia tak sepatutnya ataupun semestinya dia panjang apa semua. Hatta pada perkataan yang ringkas. Macam barakallahu fikum. Ataupun jazakallahu khairan. Ataupun apa-apa benda saja. Sebab tu kalau kita naik kereta. Kereta sewa di negara Arab ni naik taxi apa semua antara cara orang tu dia dia ada adab yang baik lah dalam pergaulan dengan masyarakat Arab habis selesai kita turun pada kereta kita akan sebut Allah ya'atik al-afiyah biasanya Allah Ta'ala beri pada kamu keselamatan maka dia akan balas Allah ya'afiyah Allah Ta'ala beri pada kamu juga kita sengak tu lah dia kering-kering Islam juga tapi kering Islam jenis kering jadi ini antara benda yang kurang kurang elok lah sikit kita kena ada budaya tapi dia sebab benda tu dia tak tak biasa buat jadi dia akan jadi kurang kurang kebiasaan kalau orang hantar makanan pekerja waiter hantar order makanan kita dekat kedai makan sudah makan bayar apa semua biasanya budaya masyarakat Arab ialah Allah yang atikal afiyah kecuali satu negara je dia tak akan guna perkataan afiyah iaitu negara Morocco Maghribi kalau tuan-tuan pergi Morocco anda lah kata belajar bahasa Arab Nak teh cakap dengan Arab Naik kereta dia apa semua Naik grek apa semua Tak tahulah grek ke apa ke sana Sudah apa semua tu Kita boleh sebut Allah yang al afiyah Berubah muka dia Sebab afiyah dalam bahasa Lahjah Morocco ialah Api neraka Maknanya kalau kita kata sebut macam tu Tuhan beri kamu api neraka Jahanam kita Kita kena sebut Allah yang artikal sihah Di sana Dia lain sikit Allah yang artikal salamah Dia lain sikit Ha, cuma perkataan afiyah untuk orang-orang Arab di belah barat Morocco, Algeria, Libya ni afiyah maksud dia api neraka api apilah mudah ceritanya ataupun neraka pun disebut afiyah okay. jadi ini ialah bentuk-bentuk doa yang baik kemudian ayat 9 Tuhan sebut lisa'iha radiyah ayat ke-9 berasa gembira kerana usahanya pemilik kepada wujuhun na'imah itu ayat 10, fi jannatin 'aliyah mereka itu berada pada syurga yang tinggi untuk geng neraka tuhan tak sebut nah tuhan tak sebut neraka tuhan sebut umum tasla naran hamiyah ha, tapi untuk ahli syurga dia sebut syurga yang 'aliyah tinggi tapi untuk neraka dia sebut hamiyah naran hamiyah ayat keempat tasla naran hamiyah ayat ke-10 untuk ahli syurga fi jannatin 'aliyah Ayat keempat Disentuh, dibakar kulit mereka itu Dengan api yang panas Hamiyah ni lah api yang telah hidup lama Air Api yang telah hidup lama Sebab tu Dalam bahasa Arab Bila mana kita minta air suam Kita pergi kedai Kita kena sebut Ma'un hami Ma'un hami Bukan sebut Ma'un har Air panas Ataupun air suam Ma'un hami ni lah Air yang telah dipanaskan itu dari segi bahasa lah. Ayat yang ke-11 La tasma'u fiha la riyah Tidak kamu dengar dalam dalam syurga itu Apa-apa percakapan yang sia-sia Ni suasana dalam syurga Percakapan apa saja Yang tak beri apa-apa manfaat Tidak berlaku dalam syurga Bahkan para ulama sebut Inilah sifat ahli syurga di dunia lagi pun Mereka tak cakap benda-benda yang bersifat La <tuk> ini Benda-benda yang lagak, Benda-benda yang tak menambah iman Tak beri manfaat ha, Jadi kalau di dunia dia ada tabiat tu InsyaAllah dia akan menuju ke arah syurga itu Ayat yang kedua belah Fiha ainun jariyah Di dalam syurga itu Adanya mata air yang mengalir Beza dengan dalam ke ainin aniah aniah mata air yang panas tapi untuk syurga ainun jariah itu beza dia mata air yang mengalir yang menghilangkan dahaga ayat ke-13 fiha sururum marfu'a ah. di dalamnya dalam syurga itu adanya tempat duduk ataupun diterjemah situ ayat 13 ni di sana ada pelamin-pelamin yang ditinggikan fiha sururum marfu'ah. Sebenarnya bahasa Melayu kalau terjemah dia akan jadi canggung. Dia tak berapa nak nak pergi jauh. Perkataan surur dalam bahasa Arab bermacam-macam maksud. Pertama tempat duduk yang disebut sebagai hamparan, katil. Dia bukan macam katil jugalah, dia macam tilang yang dihampar. Kalau kita tengok dalam budaya masyarakat Arab memang dia orang tak duduk atas sofa yang gantung kaki tu. Dia jenis duduk atas lantai tapi dilapik dengan dia panggil firash tu bahasa sekarang dia panggil firaj, tapi bahasa rasmi dia panggil surur ataupun sari tu maksud pertama maksud kedua surur itu ialah duduk dalam keadaan gembira duduk atau apa pun tapi duduk tu suasana dia gembira dan marfu'ah marfu'ah pun banyak maksud pertama marfu'ah tempat duduk itu ada kemuliaan ataupun ada daya penarik ni maknanya dari segi dekorasi perabot dan syurga tu Tuhan sifatkan sururun marfuah kerusi-kerusi dia sofa tempat duduk dia tu ialah jenis yang disusun. Kenapa kena sebut sampai sedetail ini? Sebab memang hakikatnya orang-orang yang iman dia baik, orang Islam iman dia baik, fitrah manusia yang baik ialah dia tengok benda tu tersusun. Sebab tu orang yang boleh Selamba ataupun dia okey dengan benda tak tersusun ni sebenarnya fitrah dia problem. Sebab dalam Quran Tuhan sebut dalam syurga ni disusun. Dia tak ada disebut keadaan syurga ni berselerak. Yang berselerak ni dunia. Bila mana orang tu dia boleh selesa dalam rumah dia berselerak. Ni orang yang sudah rosak fitrah dia. Sebab Nabi sedap pernah sebut dalam hadis, dalam satu hadis. Nabi pernah tunjukkan waktu tu uh, majlis pengkebumian jenazah tapi jenazah ni ialah jenazah budak kalau tak silap ni anak tiri Nabi ataupun cucu Nabi dia meninggal, budak tu meninggal sahabat turunkan budak tu dalam liang lahak ni nak tutup nak nak turunkan tanah tu lepas tu ada sahabat ni dia letak tanah tu lebih kurang dia tak susun Nabi kata sawuha susun susun bagi elok cara nak letak mayat tu nak letak tanah yang lapik kepala tu bagi elok perbuatan tu menarik perhatian umat selesai perkebumian apa semua sebab Nabi ni dia tak semua keadaan Nabi pergi tazkirah untuk biasanya jenazah-jenazah yang bersifat budak-budak ni Nabi habis perkebumian dia tak ada doa tak ada apa terus pergi sebab budak tak ada apa yang kita nak nak tu sangat sebab dia belum lagi ada dosa dan dia tak buat apa benda sangat untuk jenazah yang dewasa ni kebanyakan riwayat sebut ada tazkirah lah untuk budak-budak ni ringkas. lalu Umar tanya kenapa nak kena susun padahal kita timbuh pula dengan tanah Nabi kata sebab benda yang tersusun itu menyedakkan mata orang hidup melihatnya tu je jawapan Nabi Fa innaha ainil hayat. Nak sebutnya Nabi tak suka benda yang jenis serabut berselerak walaupun nak tanam mayat Nabi tak suka apatah lagi benda yang nampak hari-hari dalam -hari rumah Nabi apa, -apa semua. Ha jadi sebab itulah syurga dia sebut tentang susunan-susunan itu. Kemudian ayat 14 wa akwabum mawdu'a dan gelas-gelas yang tersedia dan di dekatnya. Akuab tu ialah gelas yang ada pemegang, ada tangkai dia maudu'ah dia diletak mengikut kedudukan dia maksud maudu'ah sini sini dia terjemah ayat yang ke-14 ni gelah-gelah yang tersedia untuk mereka maudu'ah tu tak apa, apa tepat maksudnya tersedia maksudnya susunan gelah tu gelah-gelah lah syurga ni dia disusun ikut saiz macam mana kita tengok kita pergi hotel-hotel mahal ke kedai-kedai makan ke tempat-tempat makan yang mahal dia tak akan susun gelah kecil duduk sekali dengan besar-besar duduk dengan teko apa semua dia akan sama satu pattern je gelas yang jenis macam ni sebaris cawan kecil sebaris itu dia masuk aqwa bermaudhu'a sedap mata memandang ni sifat-sifat dalam syurga ayat yang ke-15 wa namariqu masfufa dan bantal-bantal yang tersusun tiga ayat ni semua cerita tentang dekorasi interior syurga susunan semua susun kemah sebab memang fitrah manusia dia suka pada benda tersusun walaupun dia bukan orang yang rajin sangat nak susun barang tapi benda yang tersusun ialah daripada benda yang mententeramkan hati kemudian ayat 16 wazarabiyu mabthutha dan permaidani-permaidani yang terhampar perkataan mabthutha tu dia terjemah permaidani yang terhampar pun tak berapa tak berapa kata apa tak berapa dia sempit lagi Memang permaidani itu sifat dia zara zara bi ni dia dalam bahasa Arab a uh, kapek ni dia panggil sujad. Tanya -tanya. Tapi zara bi ni kapek jenis lain. Kapek yang macam mana tu? Kapek kalau tuan-tuan tengok kod angle ni warna lain. Tengok kod depan warna lain. Tengok kod belakang warna lain. Kod tepi warna lain. Kod kanan warna lain. Kapek ni ada dua negara yang boleh buat. Satu Turki, dua Kashmir harga dia tuan-tuan tak payah tanya. Saya pernah tengok yang Kashmir. Besar sejadah ni, sejadah Himalaya ni. Dia pusing kot ni warna lain. Dia pusing kot ni warna lain. Tu dia panggil zarabi. Kapek jenis tu. Ni semua jahitan tangan. Pusing kot ni warna lain. Yang yang ni ni, yang ni besar sejadah Himalaya ni, harga dia 7000 ringgit Malaysia. 7000 Malaysia. Kalau yang besar tu ada yang harga setengah juta pun ada. Tak ada orang Malaysia beli waktu saya pergi tu saya bagi tapi itulah maksud dia zarabi yumabsusah maknanya permadani tu tengok aku angle ni lain tengok aku angle ni lain tengok aku angle lain orang kata uh, permadani jenis ni ni di Malaysia ni ada dipasang di satu tempat di mana tu tuan di istana syarqiyah terengganu sebab tu istana yang paling mahal dan termoden setakat ni di Malaysia tuan-tuan boleh tengok di Kuala Terengganu istana syarqiyah ni daripada jauh nampak dah hidup atas bukit istana ni tiru 100% istana di UAE dia ada satu kawasan VIP tu dia pakai kaedah Kapet tu tuan masuk ke pintu ni jadi orang lain masuk ke pintu depan nampak orang lain tu dia panggil Zara B dalam bahasa Arab ataupun Zir B istilah dia itu keadaan kapet lah syurga dan lah syurga lebih indah lagi lah kemudian ayat 17 afala yang zuruna ilal ibili kaifa kulikat tidakkah mereka perhatikan macam mana unta itu diciptakan wa ila samai kaifa ayat 18 dan tidak akan mereka lihat bagaimana langit ditinggikan ayat ke-19 wa idzal jibali kaifa nusiba dan tidakkah mereka lihat gunung-gunung bagaimana ia ditegakkan tiga benda Tuhan suruh tengok tengok unta tengok langit tengok gunung ganang Pertama, unta ni banyak cerita lah. Ni nak cerita ringkas je. Sebab apa tiga benda? Tiga benda ni ialah lambang kepada keteguhan iman. Unta, makhluk yang banyak manfaat. Tunggang boleh, makan boleh. Orang beriman macam tu lah. mana-mana pun dia beri manfaat. Sebab tu Tuhan kata, tengoklah unta. Supaya kamu tu ada sifat macam unta. Bukan jadi unta. Ada sifat. Iaitu pergi mana-mana, tak menyusah orang. Antara sifat unta ni, istirna. Istirna maksud dia apa? Tak menyusah orang. Tak punya orang ni maksudnya kalau dia hilang tuan dia dia pandai balik semula ke ke kandang dia. Sebab unta ni Allah Taala jadikan makhluk yang GPS dia kuat. Puluh-puluh tahun pun dia duduk mana-mana tempat dia sesat pun dia still boleh ingat lagi ke mana tempat asal dia. Jadi orang beriman macam itulah dia pergi jauh negara mana pun dia ingatlah asal dia dia orang Islam kok mana pun. Lepas pada tu tunggang boleh, makan pun boleh maknanya diguna untuk bekerja boleh diguna untuk beri manfaat pada orang pun boleh itu maksud unta tengok unta tengok langit langit itu maksud dia apa kemuliaan agama Islam sebahagian para ulama sebut inilah isyarat jadi kalau agama kita itu paling tinggi sekali seperti mana langit yang berada di atas kepala kita dijunjung kemudian tengoklah bukit macam mana ia ditegakkan sebab apa sifat gunung ganang ni dia tak tak bergerak dia sabit dia kekal itulah pendirian jadi iaitu tuhan kata tengok unta tengok langit dengan tengok gunung sebab unta itu kepenggunaan diri dengan sebab ada iman langit itu ialah memuliakan agama gunung ganang itu ialah keteguhan pendirian kemudian ayat yang ke-20 walil ardhi kaifasutih dan tengoklah bumi bagaimana ia dihamparkan maksudnya rendah diri di sini bumi walaupun tempat kita pijak tapi dia tetap mengeluarkan hasil daripada daripada bumi itu sendiri ini sebahagian daripada pandangan bukan kata semua ulama' berpandangan itu ada yang kata ayat ni umum macam tu lah ayat yang ke-21 فَذَكِّرْ إِنَّمَا أَنْتَ مُذَكِّرْ wahai Muhammad berilah peringatan sebenarnya engkau lah pemberi peringatan فَذَكِّرْ innama anta muzakir berilah peringatan kerana sesungguhnya engkau lah pemberi peringatan maknanya kerja Nabi beri peringatan tak payah duk ira, risau tentang orang yang tak ambil perhatian terhadap peringatan dan Tuhan sebut ayat 22 lasta alaihim bimusaitir kamu bukanlah ke atas mereka itu benar-benar berkuasa bila mana kita beritahu dia tak dengar nak buat macam mana sebab tugas Nabi hanyalah muzakir ayat 23 illamantawalla wa kafar kecuali orang-orang yang berpaling ingkar. Maknanya orang-orang yang berpaling dan ingkar itu Tuhan kata fayu'azzibuhullahu al-'azab al-akbar kami akan seksa dia dengan seksaan yang besar sebagai bentuk balasan di atas berpalingnya mereka. Ayat 25 inna ilainana iyahum. Sungguhnya mereka semua kepada kami akan kembali thumma inna alaina hisabuhum dan sesungguhnya kemudian mereka itu akan di bawah perhitungan kami kami akan buat perhitungan maknanya Nabi tak payah risau ini ialah tasliah kepada Nabi jangan duk risau tentang kedegilan orang-orang yang engkar Alhamdulillah selesai di situ kita punya perbahasan surah Al-Ghashiyah moga Allah Ta'ala beri rahmat dan berkat berpada situ saja Subhanakallah wa bihamdika ashadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh